Ja. Immer. Ich darf auch weg. Was ist Leben? Kann ich vergessen? Ja. Galicia. Ah, sí, Galicia. Sí, Galicia. Galicia de Matanguis. ¿Dónde está? ¿Pesado en el cajón, Gerard Macho? ¿Y yo de pesar cajón? ¿Pesar cajón? ¿Dónde está? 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 ¿Dónde Cano. Ah, gida, gida. Ah, ya ngak pa. Masila ta di. Masila ta di ba. ร้านนี้ร้านมังกรเขาไม่กินหลักที่สุดเป็นสวัสดีค่ะประมาณ2 ล้านรูปีเท่าไหร่คะ2 ล้านรูปีไทยบาท
能给呢那妈来阿妈妈妈妈妈妈妈你太大太大大太大No, India, rupee. Sí, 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 no. No, hoy se me ha quedado. Beyond Gallery, such an area. Go. Mogi London, Lao Hydon, Lao means alcohol. Alcohol. No, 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 no. Jiki Amaduna Katuna Taslava Amaduna Cantonio. Can you not pump the man lady? ชมแบบนี้ก็ไม่ได้ตามตามวิดีโอดิเซมชิกิ Yeah.
ไทยดำเลยที่ปันผิดคืออิเล็กทรอนิกส์ที่ทำเสียอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่เลยปะแต่ไทยเล่นแต่ปันผิดจะทำเรื่องที่ทำอะไรไทยยังไม่อานุ่งกระชืบเลยนะเนี่ยเพื่อนมาซื้อมาได้ง่ายหรอตังค์มันจะกันเนี่ยวะDiamond Plaza ada sini, ada ski oleh siapa? Nanti ada deh. Apa? Adi di mana ya? Panti Pak Pelang Chang ni ada apa? Oh, si juga ini, si juga so. Shopping mana sih?ฉันว่านั่งรถสีเดียวดีนะก็ป้ามันอยู่รถไฟบ่ยังไม่ใช่รถไฟมาใช้ออกจากละไม่ออกจากละสิ่งนี้ตรงนั้นแบบโมงเย็นมาสิละพิกละโมงเดือดตั้งมาใช้อะไรบ้างภาษามันเนี่ยภาษามันเดียวฮะก็ยังคนที่ไปก็สุดๆเลยอ่ะ เนี่ยตัวใหญ่จะต้องมาส่งRabin, hang deh jo. Ini pura cepat siapa tu? Moye main sing tu, dia kau yor.เฮ้ยดับไปเลยอาบอะอ่ะมุลักษ์เหรอปะตุ้มอ่ะคนนี้ยังวันนี้มุลักษ์มุ้ยจะ
이거 가져 다음에 시바이 시바이라 어도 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 추가요 추가요 녹화당 나 好 好 빨리 최대한 사이 좀 내야 겠어 꼬리 비주나 Apenda, saya asal tahu antara kita dan telefon ID bisa ucapkan lagi. Oh, dah ni boleh. Mula kena, mai tahu ni. Lagi betul jika jaga tu ni lagi siapa ada kita, ada tu home yang hebat. Saya tangan Jorin, Jorin, mana re mereka? Dabila, dabila. Tang tang ni ko. Yenda. Biju. Oh, seba. Ya ribo. Ya. To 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 to. Okay no. How much? Lakhs, bro. How much, bro? What kind of lady? Hey, what is it? Hey, put a sugar, be you know, you know. Hold ten, hold ten. Hold ten. Pasalo jubo. Ma. Pasalo jubo. Aku mai dulu sudah jauh lah. Lo ngan. Makeup lagi lagi kan tak? Makeup pun lagi lagi. Makeup ni kaya pun ya. Hah? Ni mana pak? Kira mana? Pak Rosso. Nampak cara lo, bisa dengan saya ni. Mamar bisa lah, mahu dengan nampak cara pukul. Nampak cara pukul apa? Kalau mungkin sih boleh boleh sih. Bukan sih, boleh sih. Asal boleh sih, boleh lah. Kan lebih mana kerja tu? Kita terus saja juli. Kan dah jual. Sudah nuai ni, sudah kui kui macam ni lor dong. Aku mama lah yo. Kapu kapu. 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 Hmm. Pa. Success. Success. Success is success. Success. What success? You business is good. What success? You. This is the market. This is the money. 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 Hmm. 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 Hmm
リスト変更해도돼뭐나요나요아이스크림아이스크림아이스크림아까따고아또쉐게는아에노아시다아이스아이스크림도먹는다공부라응생선찰나가아동도강호이형오비오모이